PDC, kita minta bantuan daripada orang kampung pasal dia orang dekat kan, dan pihak orang kampung kawasan berkenaan telah membantu apa ni pengadu dalam kes ni, dan selepas mereka menahan ketiga-tiga suspek ni, pihak polis sampai ke tempat kejadian dan suspek telah diserah kepada pihak polis untuk tangkapan semula. Semua tengok depan. Alright, okay.